Di samping itu, Serikat Penerbangan juga mempraktikkan konsep cross-subsidization di dalam penetapan harga tambang, mana-mana laluan penerbangan yang mencatatkan keuntungan akan menampung kos operasi laluan-laluan yang tidak mencatatkan keuntungan. Melalui konsep ini, Serikat Penerbangan mampu menawarkan harga penerbangan yang rendah dan mampu dibeli oleh penumpang. Pemantauan yang dilaksanakan oleh Suruhanjaya Penerbangan Malaysia MEBCOM bagi tempoh di antara 26 September 2021 sehingga 2 Oktober 2021 untuk perjalanan selepas 8 Oktober 2021, MEBCOM mendapati penerbangan di antara Kuala Lumpur, Kuching telah merekodkan harga tiket yang lebih rendah, iaitu di antara 29% sehingga 74% berbanding harga tiket pada tahun 2019. Manakala laluan-laluan lain seperti Kuala Lumpur, Miri dan Kuala Lumpur Sibu masih lagi merekodkan harga yang tinggi, iaitu di antara RM530 hingga RM1,600 untuk Sahala. Bagi laluan Semenanjung ke Sabah pula, berdasarkan pemantauan yang dilaksanakan oleh Suruhanjaya Penerbangan Malaysia MEBCOM bagi tempoh di antara 26 September 2021 sehingga 2 Oktober 2021, MEBCOM mendapati harga tiket yang lebih tinggi di antara 8% hingga 163% direkodkan berbanding harga tiket pada tahun 2019. Harga tiket penerbangan yang tinggi ini antara lain merupakan kesan daripada pelaksanaan had capacity penerbangan oleh Kerajaan Negeri Sarawak. Pelaksanaan had capacity ini adalah sebahagian daripada usaha Kerajaan Negeri Sarawak melalui jawatankuasa pengurusan bencana negeri untuk menangani penularan wabak COVID-19. Pada ketika itu, kekerapan penerbangan ke Sarawak telah berkurangan sebanyak 94% berbanding semasa tempoh sebelum wabak COVID-19. Manakala bagi penerbangan di antara Semenanjung dan Sabah, kekerapan penerbangan telah berkurangan sebanyak 89% berbanding semasa tempoh sebelum wabak COVID-19. Kerajaan Negeri Sarawak melalui jawatankuasa pengurusan bencana negeri pada 24 September 2021 telah bersetuju untuk membenarkan peningkatan kekerapan penerbangan bagi mana-mana laluan di antara Semenanjung Malaysia dan Sarawak daripada 22 penerbangan sehingga kepada 87 penerbangan seminggu. Imbalan Menteri minta ringkaskan jawapan. Panjang ya, sedikit lagi. Pada masa yang sama, Kerajaan Negeri Sarawak juga telah bersetuju untuk membenarkan Syarikat Penerbangan menyediakan perkhidmatan tanpa had kepada penumpang peningkatan kekerapan dan kelonggaran had kapasiti ini akan berkuat kuasa mulai 8 Oktober 2021. Harga tiket penerbangan bagi laluan-laluan ke negeri Sabah dan Sarawak dijangka akan kembali ke paras purata apabila jumlah kekerapan penerbangan beroperasi seperti biasa. Sehubungan dengan itu, kerajaan melalui MEBCOM akan meneruskan pemantauan terhadap harga tiket penerbangan bagi semua laluan penerbangan domestik termasuk laluan-laluan di antara Semenanjung dan Sabah serta Sarawak. Sekian, terima kasih.